akta khusus untuk agensi kawalan sempadan akan diwujudkan perkukuh kawalan sempadan Malaysia Thailand geng khadir tumpas saki baki ahlinya ditangkap pagi tadi Hujan berterusan, paras air di empangan Timatasuk mula meningkat. Assalamualaikum Salam sejahtera Saya Nur Lela Muhammad Nur Ini N5 Selasa 24 Mei 2016 Dan paparan berita Dan perkembangan berita Dari 14 buah negeri Dan wilayah seluruh Malaysia Selain tajuk utama tadi Kami juga akan berlintas langsung Seperti biasa ke Sarawak Bersama Damia Cassandra Manja Selepas itu ke Sabah Bersama Jovina Jim Lajim N5 juga akan membawakan Lintas langsung ke Negeri Sembilan Bersama Muhammad Sufian Mansur Dan akhir sekali ke Kedah Bersama Rasyid Jali semuanya seketika nanti teruskan bersama N5 Enam jawatan kuasa siasatan khas telah ditubuhkan oleh kerajaan bagi menyiasat 10 teguran punitif seperti dalam laporan Ketua Audit Negara 2015 pada 18 Mei lalu. Jelas Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Ali Hamsa, siasatan melibatkan empat kementerian iaitu Kementerian Kerja Raya, Kementerian Dalam Negeri, Jabatan Perdana Menteri dan Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Menurut Tan Sri Dr Ali terdapat 751 teguran iaitu 708 daripadanya merupakan teguran penambahbaikan manakala bakinya adalah teguran punitif. Siasatan ini bertujuan untuk memperoleh keterangan yang relevan dari aspek kesaksian dan keterlibatan pegawai dalam kes-kes yang dilaporkan. Sekiranya wujud asas kukuh bahawa pegawai didapati melakukan salah laku atau kecuaian maka tindakan tata tertib secharge atau pertuduhan jenayah di mahkamah akan dikenakan terhadap pegawai. Berdasarkan siasatan tersebut, dua teguran melibatkan pengurusan perolehan dan perkhidmatan di Jabatan Pertahanan Awam, Jabatan Perdana Menteri dan Pelaksanaan Sistem Immigration Malaysia, MyIMMS. Kementerian Dalam Negeri mempunyai asas untuk dimulakan prosiding tata tertib yang melibatkan enam pegawai. Manakala, lapan teguran didapati tiada unsur penyelewengan, penyalahgunaan kuasa, salah laku atau kecuaian pelaksanaan tugas tetapi sebalik memerlukan penambahbaikan sistem prosedur dan peraturan semasa bagi 33 teguran yang melibatkan badan berkanun persekutuan kerajaan negeri dan syarikat persekutuan perkara tersebut dibawa oleh Jabatan Audit Negara ke peringkat jawatan kuasa tindakan laporan ketua audit negara untuk menentukan bentuk tindakan yang akan diambil Tan Sri Dr Ali berucap pada sesi bersama media di Putrajaya tambah beliau seperti mana ditegaskan sebelum ini, kerajaan tidak akan bertolak ansur terhadap sebarang bentuk penyelewengan serta salah laku dan akan memastikan tindakan tegas diambil. Satu akta khusus untuk Agensi Kawalan Sempadan Malaysia Aksem akan diwujudkan bagi menguatkuasakan kawalan keselamatan di sepanjang sempadan Malaysia Thailand. Ia dijangka dibentangkan di Parlimen penghujung tahun ini selepas diteliti Jabatan Peguam Negara dan negeri-negeri bersempadan dengan Thailand. Timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Dr Ahmad Zahid Hamidi berkata, menerusi akta baru itu kelak akan memperkasakan Aksem dalam menguatkuasakan undang-undang berkaitan kawalan sempadan. Kita perlu mendapat walu balas kepada rakyat khususnya kerajaan negeri kerana kita mahu undang-undang ini akan diguna pakai untuk satu tempoh yang panjang bukan untuk satu jangka masa yang singkat akhirnya Uh, harus diubahsuaikan uh, Ataupun dilakukan pindahan uh, Sebab uh, Para penyeludup Dalam apa bentuk sekalipun Akan melihat dari segi aspek Perundangan terutamanya akan Menggunakan peguam-peguam yang berkemahiran dalam soal teknikal untuk mereka melepaskan diri di daripada tindakan mahkamah. Beliau bercakap pada sidang media selepas majlis pelancaran Aksem di Kompleks Aksem Bukit Kayu Hitam Kedah. Pada majlis sama, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid turut mengumumkan Datuk Muhammad Ismail sebagai Ketua Pengarah Aksem. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid yang juga Menteri Dalam Negeri menjelaskan buat sementara Aksem kini beroperasi secara pentadbiran berlandaskan arahan Majlis Kes keselamatan negara. Kewujudan akta baru itu membolehkan aksem bergerak sendiri secara lebih menyeluruh sementara kawalan sempadan dapat dilaksanakan secara lebih berkesan. Aksem sebelum ini dikenali sebagai Agensi Keselamatan Sempadan Malaysia. Sempadan Malaysia Thailand dianggarkan sepanjang 646 km dan hanya 111 km sahaja sempadan berpagar dibina sejak tahun 1970-an. Terdahulu dalam ucapannya, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berkata sejak Aksem beroperasi tahun lalu, agensi itu mencatatkan peningkatan jumlah rampasan barangan kepada 42.7 juta ringgit berbanding 19.3 juta ringgit pada 2014. Sejak Januari 2016, Aksa menjalankan lebih 7,000 operasi dengan nilai rampasan barangan seludup sebanyak 15 juta ringgit yang kebanyakannya merupakan beras, minuman keras dan dadah. Terhadir hadir pada pelancaran Aksa Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Ahmad Bashar Mat Hanipa, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Syahidan Kasim dan Naib Gabenor Songkla, Selatan Thai, Anu Citra Imutita. Menyedari penguatkuasaan merupakan elemen penting, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid mengharapkan kerjasama Thailand untuk berkongsi maklumat dan kepakaran dalam memastikan sempadan kedua-dua negara terpelihara. Ini akan diguna pakai untuk satu tempoh yang panjang, bukan untuk satu jangka masa yang singkat. Akhirnya harus diubahsuaikan ataupun dilakukan pindahan sebab para penduduk dalam apa bentuk sekalipun akan melihat dari segi aspek perundangan terutamanya akan menggunakan peguam-peguam yang berkemahiran dalam soal teknikal untuk mereka melepaskan diri daripada tindakan mahkamah. Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Kelantan mengeluarkan kompaun berjumlah RM90,000 kepada 18 peniaga sepanjang operasi daftar dan patuh GST yang dilaksanakan sejak 18 April sehingga semalam. Mereka dikesan tidak mengeluarkan invoice bercukai. Pemangku pengarahnya, Muhammad Nasir Yusof dalam sidang media mengenainya berkata kebanyakan premis terlibat ialah restoran, kedai perkakasan dan farmasi. Kompaun dikenakan kerana pemilik premis terbabit tidak mematuhi Seksyen 33 Kerungan 2A Akta Cukai Barang dan Perkhidmatan 2014 dan 32 Kerungan B Akta Sama. Kalau boleh kita nak kurangkan tawaran lah. Kalau kita tak tawar kompaun ni bermaksud syarikat patuh. Kalau banyak kita tawar kompaun Bermaksud syarikat tidak patuh Jadi kita nak bagi kesedaran supaya Jangan ada kompaun Bermaksud tidak ada kesalahan Jelasnya sepanjang operasi dijalankan, sebanyak 54 premis didaftarkan sebagai pendaftar GST secara sukarela dan mandatori. Berhubung peraduan Jom Minta Resit GST, Resit Anda Hak Anda, setakat semalam hampir 2,000 penyertaan telah diterima pihaknya. Peraduan dilancarkan pada 31 Mac lalu bertujuan mendidik pengguna berkaitan GST. ada syarat-syarat. Seorang penganggur dihukum gantung sampai mati oleh Mahkamah Tinggi Georgetown selepas didapati bersalah membunuh isterinya dengan cara membakar menggunakan minyak petrol tiga tahun lepas. Pesuruhjaya Kehakiman Datuk Nordin Hassan membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pembelaan gagal membuktikan keraguan munasabah terhadap pendawaan pada akhir kes pembelaan. Chiam Wang Huat, 42 tahun, didakwa membunuh Lai Siu Fong di rumah mereka di Taman Bayu Mutiara seberang Perai Tengah pada 4 petang 24 Jun 2013. Chiam didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati mandi Dato' Nordin dalam keputusannya berkata perbuatan tertuduh adalah jelas mempunyai niat untuk membunuh mangsa apabila tertuduh membeli petrol. Selain itu, keterangan tertuduh juga bercanggah dengan keterangan anaknya yang melihat sendiri kejadian dan memberitahu bahawa tertuduh telah menyembah petrol kepada si mati dan membaling puntung rokok ke lantai yang kemudiannya menyebabkan kebakaran pada si mati. Di Mahkamah Tinggi Pulau Pinang pula, dua sahabat turut dikenakan hukuman gantung sampai mati selepas didapati bersalah membunuh seorang lelaki iaitu rakannya lima tahun lalu. Viren Virai 34 tahun dan Sasi Taran M Sanggara 25 tahun dikenakan hukuman itu selepas Hakim Datuk Nordin Hassan mendapati pihak pendawaan berjaya menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes. Dalam penghakimannya, Hakim Datuk Nordin berkata berdasarkan keterangan pakar patologi terdapat lebih 22 kesan luka akibat tetakan pada bahagian badan mangsa. Mengikut pertuduhan, kedua-dua tertuduh di dakwa membunuh Vijayendran Sivanadham 29 tahun di hadapan sebuah kedai makan Jalan Tasik Bandar Mutiara Seberang Perai pada 4 Jun 2011 pukul 11 malam pendakwaan dikemukakan mengikut seksyen 302 kanun keseksaan yang membawa hukuman gantung sampai mati jika sabit kesalahan Tiga lelaki tempatan dipercayai sakibaki geng Qadir dicekup polis Johor dalam serbuan perasingan di Sri Alam dan Kota Tinggi pagi tadi. Turut dirampas dua senjata api jenis revolver dan jenis .38 Smith Wesson selain pistol buatan sendiri pada badan seorang suspek. Sebuah beg mengandungi peluru dan sebungkus plastik mengandungi dadah jenis heroin juga dirampas. Menurut Ketua Polis Johor, Datuk Wan Ahmad Najmudin Muhammad dalam serbuan di Kampung Tenang, Sungai Tiram, Sri Alam, 6.30 pagi tadi, dua lelaki berusia 26 dan 42 tahun ditahan. Seorang lagi suspek berusia 27 tahun pula dicekup di sebuah rumah di Kampung Makam Kota Tinggi. Menyelesaikan sejumlah 16 kes, 16 kes. Uh, Samun menggunakan senjata api dan tiga kes adalah kes yang melepaskan mencederakan mangsa ya, satu dua di Kota Tinggi dan satu di JPS malam. Kes disiasat mengikut Seksyen 3 Akta Senjata Api penalti lebih berat 1971 yang membawa hukuman mati atau penjara seumur hidup. Kes turut disiasat mengikut Seksyen 8 Akta Sama yang membawa hukuman penjara hingga 14 tahun dan sebatan tidak kurang 16 kali jika sabit kesalahan. Seorang lelaki warga emas maut ditimpa papan iklan ketika memberhentikan motornya di persimpangan lampu isyarat pokok mangga Jalan Kelebang di Melaka awal pagi tadi. Dalam kejadian pukul 7.15 pagi itu, mangsa Alirham Ahmad Yusuf Omar, 64 tahun, yang berasal dari Tanjung Kling, maut di tempat kejadian. kemalangan dipercayai berlaku ketika mangsa yang juga seorang pengawal keselamatan sedang dalam perjalanan dari arah Jalan Limbungan menghala ke arah Dataran Satu Malaysia. Ketika kejadian, cuaca hujan lebat beserta angin ribut dipercayai menyebabkan papan iklan besar yang berada di bahu kiri jalan jatuh dan menghempap mangsa. Mayat mangsa kemudiannya dibawa ke Hospital Melaka untuk bedah siasat. Kes disiasat di bawah Seksyen 41, Kurungan 1, akta pengangkutan jalan 1987. Dan susulan kejadian itu, kerajaan negeri akan melakukan pemantauan lebih ketat terhadap pemasangan semua papan tanda di negeri itu bagi memastikan semua pihak terlibat mematuhi kaedah dan spesifikasi yang ditetapkan. Hal ini juga bagi mengelakkan kejadian tidak diingini daripada berulang. Menurut Ketua Menteri Melaka Datuk Seri Idris Harun, beliau masih lagi menunggu laporan terperinci mengenai kejadian tersebut daripada pihak Majlis Bandaraya Tempatan. Beliau berkata pihaknya akan menyiasat secara menyeluruh tentang punca sebenar kejadian yang berlaku sama ada disebabkan oleh fenomena alam ataupun disebabkan beberapa sebab lain. Kita dalam proses untuk menyelaraskan dan mengkoordinasikan papan-papan kemudahan seluruh negeri Melaka. Uh, terutamanya apabila uh, kita telah mengarahkan MBMB -MB dan semua pihak berkuasa tempatan bekerjasama dengan MITCH uh, untuk tujuan papan tanda LED yang mana papan tanda ini kalau dibina ia akan dibina dengan struktur yang lebih kukuh daripada papan tanda-papan tanda biasa ini yang dibina mengikut uh, cinta rasa ataupun mengikut rasa masing-masing tanpa ada garis panduan yang saya kira perlu kita siasat secara terperinci. Datuk Seri Idris berkata demikian kepada media selepas merasmikan perayaan Hari Guru Peringkat Negeri Melaka di Air Keruh Melaka. Seramai empat orang pendidik menerima anugerah tokoh Guru Negeri Melaka 2016 atas pengorbanan dan jasa yang dicurahkan mereka dalam dunia pendidikan. Ribut dan hujan lebat yang melanda kebanyakan kawasan di Perlis menyebabkan banyak rumah dan premis rosak tercabut bumbung, puluhan pokok juga tumbang dan menghempap kenderaan yang berada di jalan raya. Menurut pengarah Jabatan Pertahanan Awam Jepang Perlis, Ishak Muhammad Razi, sekurang-kurang 70 panggilan mengenai pokok tumbang diterima pihaknya dengan 17 rumah rosak sejak 2 petang tadi. Bagaimanapun jumlah itu dijangka meningkat kerana pihaknya masih menerima laporan daripada penduduk yang terjejas. Tindakan pantas pihaknya dan beberapa agensi keselamatan yang lain termasuk bomba dan penyelamat membolehkan kerja-kerja pembersihan dijalankan segera. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Arau, Supertenden Nanda Ma'ruf ketika dihubungi N5 berkata antara yang terjejas ialah pondok polis kok Kelang yang tercabut atap. Ribut melanda sejak 1.30 tengah hari tadi dan sehingga 4 petang tadi, kebanyakan kawasan di Perlis masih mengalami hujan renyai-renyai. Di Balai Polis Arau, sekurang-kurangnya 10 individu tampil membuat laporan dari jam 2 hingga 4 petang tadi. Ribut dan hujan lebat turut melanda kawasan di bahagian pantai yang menyebabkan beberapa premis termasuk di JT Kuala Perlis dan Masjid Kuala Perlis dilanda ombak besar. 30 pendatang warga Filipina ditahan dalam satu operasi bersepadu khas di Kampung Muslim Labuan. Daripada jumlah itu, 18 orang tidak memiliki dokumen pengenalan diri yang sah. Mereka yang ditangkap termasuk 14 lelaki dan 4 kanak-kanak. Menurut Ketua Polis Labuan, Superintendent Azhar Uthman, dalam operasi sama, 3 kes dadah dikesan. Kesemua yang ditangkap diserah kepada Jabatan Imigresen untuk tindakan lanjut. Um, di kampung Muslim. Uh, ya. ya. Tujuan ini adalah satu untuk memteras ya, PTI-PTI ini dan untuk mencegah jenayah. Ya. Dalam sidang media DIP di IPD Labuan, Superintendent Azhar berkata 360 rumah diperiksa membabitkan 216 pegawai dan anggota keselamatan pelbagai agensi termasuk Majlis Keselamatan Negara, JPAM, SPRM, Jabatan Pendaftaran Negara, Immigration, AADK, Perbadanan Labuan dan Maritim Malaysia. Baiklah saudara kita berehat seketika dan selepas ini lintas langsung dari RTM Sarawak dan juga Sabah terus kekal bersama siaran ini. Sarawak menyasarkan pembinaan 4,402 km jalan luar bandar dan akan disiapkan menjelang 2030. Itu antara laporan berita dari Kuching, Sarawak hari ini. Untuk menyeluruh, untuk laporan yang menyeluruh, kita berlintas langsung bersama Damia Kassandra Manja di sana. Silakan Damia. Baik, terima kasih Nolila. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Sarawak menyasarkan membina 4,402 km jalan luar bandar menjelang tahun 2030 untuk menghubungkan penempatan berselerak di seluruh negeri. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato Amar Dr. James Jumasing berkata proses pembinaan jalan luar bandar yang akan mengambil masa 14 tahun itu dianggarkan bernilai 24.8 bilion ringgit. Katanya setiap tahun jalan sepanjang 338 km dengan kos RM1.9 bilion ringgit akan dibina untuk mencapai sasaran tersebut bagi menghubungkan lebih seribu penempatan. Beliau yang juga Menteri Pembangunan Infrastruktur dan Pengangkutan yakin Sarawak mampu mencapai sasaran pembinaan tersebut dengan adanya perolehan daripada cukai barangan dan perkhidmatan GST. Sarawak collect in term GST collection 2 billion. We need 1.9 billion to build road by the year 2030 to complete the 4,002 kilometer of road. You can see the connection there. Kalau kita keep idea punya money tu, to it to billion, we have more than enough to fulfill our dream by connecting the whole of Sarawak with road. Tan Sri Dr. James menegaskan perbincangan akan diadakan dengan kerajaan negeri mengenai dana pembinaannya dan selanjutnya perbincangan dengan Kementerian Sekutuan berkaitan penggunaan perolehan GST untuk membantu Sarawak mencapai sasaran tersebut. Beliau bercakap pada sidang media selepas merasmikan makmal perhubungan jalan di Kuching. Dalam pada itu, Tan Sri Datuk Amar Dr. James memberitahu kemudahan jalan projek Jiwa Muni yang dibina di kawasan pedalaman Sarawak akan dinaik taraf daripada semasa ke semasa. Katanya proses menaik taraf serta membaiki jalan rosak akan dilakukan mengikut ketersediaan dana. Mengakui jalan jiwa muni tidak stunning taraf jalan yang dibina oleh Jabatan Kerja Raya, Tan Sri Dr. James berkata, yang penting ialah penyediaan jalan darat untuk menghubungkan kawasan pedalaman. Jelasnya akses jalan darat merupakan keutamaan dan projek jiwa murni menawarkan perkhidmatan tersebut dengan kos lebih rendah. The Pelaga Road that connect Menjawa to Pelaga Town, it will cost if it's pakai JKR punya road, uh, R1, R1 means dirt road, cost $201 million. Because use Jiwa Murni Road, it cost us $61 million. The difference is about cost one third, okay, one fourth less lah, hmm. cheaper. So that will create connectivity, <coughs> connectivity first. Then repair will be that will be along the way. But what is important, we create connectivity. That's important one. Dulu kita jalan perahu dan jalan tak ada jalan jalan kaki pun Jalan Projek Jawa Muni merupakan jalan yang dilaksanakan oleh Angkatan Tentera Malaysia untuk menyediakan akses jalan raya kepada penduduk pedalaman terutama penempatan yang hanya boleh dihubungi melalui sungai. Sebuah premis judi cyber di Jalan Airport Kuching diserbu tengah malam tadi kerana menjalankan kegiatan judi dalam talian. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak, SSI Dev Kumar berkata, 12 orang termasuk seorang peniaga premis berkenaan telah ditahan dalam serbuan itu. Kesemua mereka berumur antara 18 hingga 49 tahun. Terus dirampas sila 26 unit komputer bernilai RM40,000 dan wang tunai berjumlah RM231. Ini merupakan kali kedua premis berkenaan diserbu. Bercakap kepada pemberita RTM di Kuching, SSC Dev turut mengedahkan sehingga April tahun ini 48 premis perjudian telah diserbu dan 316 orang telah ditahan di seluruh negeri. Dari jumlah itu, pihaknya telah menyita 433 unit komputer yang dianggarkan bernilai RM650,000 dan wang rampasan berjumlah RM50,488. Golongan profesional dalam industri pembinaan bangunan perlu mengutamakan aspek keselamatan kebakaran dan bangunan bagi menjamin keselamatan orang awam serta harta benda. Menurut Ketua Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Datuk Wira Haji Wan Nur Haji Ibrahim, ini termasuk memberi penekanan terhadap ciri-ciri keselamatan seperti pemasangan kemudahan memadam api dan penggunaan bahan binaan yang tidak mudah terbakar. Justru katanya kerjasama antara JBPM dengan pemain industri perlu dalam membincangkan formula terbaik terutama menetapkan standar dan penyelenggaraan sistem keselamatan kebakaran dalam bangunan. Bercakap mengenai rumah tradisional seperti rumah-rumah panjang di kawasan pedalaman negeri ini, beliau memberitahu JBPM sedang mempergiatkan usaha untuk meningkatkan kesedaran penduduk menerusi program bomba komuniti. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan program seminar keselamatan kebakaran anjuran bersama JBPM dan Institution of Fire Engineers Cawangan Malaysia di Kuching. Seramai 400 orang golongan profesional dalam industri pembinaan menyertai seminar tersebut. Barisan Kabinet Negeri yang baru dilantik dilihat mampu menggalas tanggungjawab dengan berkesan bagi memastikan negeri ini terus mencapai pembangunan secara menyeluruh. Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar II, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, beliau berpuas hati dan berterima kasih kepada Ketua Menteri atas pelantikan dan kepercayaan terhadap dirinya untuk menerajui dua kementerian. Beliau dilantik sebagai Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar II dan Menteri Pembangunan Perindustrian dan Usahawan Perdagangan dan Pelaburan Negeri. Datuk Amar Awang Tengah juga mengulas bahawa pelantikan Datuk Amar Abang Johari Tun Openg sebagai Timbalan Ketua Menteri adalah tepat kerana beliau merupakan calon yang sesuai serta berpengalaman dalam arena politik dan pembangunan Sarawak. Datuk Amar Awang Tengah berkata demikian kepada pemberita pada malam sekalung budi seikhlas penghargaan pengamal media di Kuching. Seramai 160 pengamal media cetak dan elektronik diraih pada majlis berkenaan. Baik, saudara rasakan ini dahulu sembangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Dan untuk berita seterusnya kita bersama Nolela di Angkasa Puri. Silakan Lela. Baik, terima kasih Damia. Kementerian Sumber Manusia mahu bekerjasama dengan semua pusat latihan khidmat negara PLKN dalam usaha melahirkan lebih ramai tenaga kerja mahir tempatan. Timbalan Menterinya Dato' Ismail Abdul Muttalib berkata, menerusi kerjasama itu, bekas pelatih PLKN mengikuti kursus kemahiran yang sesuai. Kita kuasa kemahiran kita di peringkat apa pusat. Di segi kementerian saya sebagai itu. Cuma di pertahanan kita tak ada tak ada lagi. Cuma kita pergi dengan kementerian-kementerian lain, Kementerian Wanita, Belia dan Sokat, Kementerian Luar Bandar, Kementerian Kesubuh Manusia dan Pusat-Pusat Pengajian Tinggi, kita ada. Kita ada komiti kita. Sangat <tuh> bagus kita. Nukar. Mungkin kalau boleh kita buatkan terus. Datuk Ismail ditemui pada penutup PLKN Kumpulan 1 Siri 13 Palang 2016 di Kem PLKN Indra Pahlawan Maran Pahang. Ketika ini terdapat 79 kem PLKN di seluruh negara yang mampu melatih kira-kira 20,000 generasi muda dalam satu sesi. Kementerian akan berbincang dan menyelaraskan cadangan mengadakan kerjasama tersebut dengan Kementerian Pertahanan. Dalam pada itu, Jabatan Latihan Khidmat Negara JLKN sudah menerima lebih 28,000 permohonan untuk Fasa 2 PLKN yang akan bermula Jun ini. Untuk Fasa 2, para pelatih akan menjalani program sijil kemahiran teknikal di lebih 400 Institut Latihan Kemahiran Awam, ILKA dan Institut Latihan Kemahiran Swasta, ILKS seluruh negara. Menurut Timbalan Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Johari Baharum, setakat ini sebanyak 25,070 permohonan diterima ILKA dan selebihnya ILKS semasa Hari Kerjaya PLKN pada 7 Mei lalu. Selain itu, JLKN menyasarkan 80% daripada 20,000 pelatih yang tamat latihan fasa pertama di 79 kamp PLKN akan mengikuti program tersebut. So mereka telah dilatih untuk main ke awal. So bila dia masuk ke rutus latihan ini, mereka saya rakin. Mereka sudah mempunyai orang kata apa, confident diri itu lebih tinggi untuk terus orang kata wah mengikuti kursus-kursus yang akan mereka ikuti lah. Dan uh, di peringkat sijil ada yang akan lepas itu sijil akan diploma dan seterusnya buat degree lah. Beliau berkata demikian selepas merasmikan majlis penutup program PLKN 2.0 Siri 13 Palang 2016 di Kuala Kangsa dan majlis penyampaian surat tawaran Fasa 2 kepada 390 pelatih dari Kem Kota Lama dan Kem Desa Rimba yang menjalani latihan selama 3 bulan bermula 26 Mac lalu. Bagi menggalakkan penglibatan kaum Cina menyertai PLKN, pelbagai kempen akan diadakan di sekolah sekolah sasaran. Lagi insentif untuk guru di Terengganu. Jabatan Pendidikan Negeri menyediakan sebanyak RM300,000 sebagai insentif kecemerlangan kepada guru-guru yang berjaya memartabatkan pendidikan dan kualiti pelajar dalam peperiksaan awam. terima kasih. Menurut Menteri Besar Ahmad Razif Abdul Rahman, syarikat berkaitan kerajaan dikenal pasti untuk menyalurkan insentif kepada tabung jabatan dan ia terpulang kepada jabatan untuk menjalankan aktiviti melalui tabungan tersebut. Memang kena minta maaf dulu. Jadi terus akan diberi kepada tabung Jabatan Pendidikan Negeri Tengganu Uh, dan uh, kita menggunakan konsep inklusif maknanya kita beri kebebasan lah kepada Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu untuk menggunakan duit itu bagi memberikan satu uh, motivasi kepada guru-guru yang telah uh, menghasilkan kecemerlangan uh, kepada peperiksaan awam di Negeri Terengganu. Ahmad Razif menyatakan perkara itu selepas merasmikan sambutan Hari Guru peringkat negeri di Stadium Tertutup Gong Badak Kuala Nerus. Selepas Aidilfitri nanti, Jabatan Pendidikan Negeri turut merancang mengadakan lawatan ke China melibatkan 50 guru. Sempena majlis ini, Wahid Setia berasal dari Marang dianugerahkan sebagai tokoh guru, sementara guru cemerlang pula dianugerahkan kepada guru pendidikan khas Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Nering Besut Wan Muhammad Razif Wan Sulaiman. Baiklah saudara, seterusnya perkembangan berita dari Sabah. Kita bersama-sama Jovina Jimla Jim Lajim di RTM Kota Kinabalu. Silakan Jovi. Terima kasih Nur Lela. Salam sejahtera dan salam sehati si jiwa. Tujuh pelajar sekolah menengah kebangsaan SMK Kudat yang terbabit kebakaran di kampung Landung Ayang Laut Kudat semalam tetap menduduki kertas terakhir bagi peperiksaan sijil tinggi peperiksaan Malaysia STPM semester 2 hari ini. Biarpun dalam keadaan emosi terganggu, pelajar-pelajar terbabit nyata cekal dan tidak membiarkan musibah yang menimpa mereka sebagai penghalang untuk berjaya. Ketika ditemui pemberita RTM di SMK Kudat, pelajar berkenaan turut menzahirkan rasa syukur dan terima kasih kepada pihak sekolah atas bantuan berupa makanan, minuman, pakaian dan khidmat kaunseling. Uh, harapan ini, uh, moga saya tak terus-putus asalah. Yeah. So, boleh buat exam lagi lah kan? InsyaAllah. Dengan sokongan sekolah, pihak UBK, konseling. Juga sedih. Sebab time ulang kaji tiba-tiba jam mau dekat subuh hmm. dengar meletup. Itu. Kan dia dekat dengan kejadian. So, buka pintu je, uap panas sudah terasa, terasa. Hmm. Tidak dapat ambil apa-apa. Saya berharap agar rakan yang terlibat kebakaran tidak berputus asa. Dan teruskan semangat untuk berjaya dalam hidup. Jadikan itu sebagai pendorong untuk kejayaan masa hadapan. Berkongsi detik kejadian itu, Muhammad Nazri dan Ramidah memberitahu mereka sedang menelaah pelajaran manakala Muhammad Farhan yang berada di asrama turut terkesan kerana keluarga kehilangan segala-galanya susulan kebakaran itu yang memusnahkan 250 rumah. Sementara itu, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Kudat, Haji Sharif Zainal Abidin Haji Sheikh. Yang ditemui berkata pelajar STPM terbabit telah diberi bantuan awal manakala pelajar lain yang terlibat kini dalam senarai penerima bantuan. Unit pengurusan sekolah juga memainkan peranan untuk mengumpul data, data-data ha, pelajar pelajar yang terlibat. Di mana kebanyakan pelajar pelajar yang terlibat ini adalah pelajar pelajar daripada uh, sekitar sekitar daerah Kudat lah bersekolah di daerah Kudat dan selebihnya itu mungkin ada yang di luarlah. Hmm. Berdasarkan senarai awal yang diterima pejabat pendidikan daerah seramai 166 pelajar dan 4 guru dan kakitangan sokongan sekolah terbabit dalam insiden kebakaran melibatkan 222 keluarga awal pagi Isnin. Guru perlu memperkasa ilmu kemahiran berfikir aras tinggi selain memastikan anak didik menguasai ilmu tulis, baca dan kira. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata, penguasaan kemahiran berfikir aras tinggi dalam kalangan guru penting untuk menggalakkan pelajar berfikir secara kritis, kreatif dan inovatif ke arah melonjakkan kemahiran dan pengetahuan mereka. Pada masa sama guru juga perlu mengupayakan diri dengan ilmu dan kemahiran untuk menghadapi pelbagai cabaran seterusnya menukarkannya kepada peluang untuk mencipta kejayaan. Ini termasuk menukar pengajaran dalam bilik darjah daripada pengajaran aktif kepada fasilitator aktif. Datuk Musa menegaskan perkara ini dalam ucapan perasmian sambutan Hari Guru peringkat negeri Sabah 2016 di Kota Belud teks ucapan beliau dibacakan... ...Ekskor Pendidikan Negeri... ...Datuk Seri Panglima masih dimanjun. Dalam majlis ini... ...bekas pengarah pendidikan negeri... ...Datuk Jem Alip dan bekas pengarah... ...Kolej Vokasional Keningau... ...Siti Nur Aisyah Haji Maidin... ...dipilih sebagai penerima anugerah tokoh guru... ...peringkat negeri Sabah 2016. Mereka menerima wang tunai RM3,000... ...sumbangan pejabat pendidikan negeri... ...RM1,500 sumbangan BSN, loket emas plak dan sijil. Usaha mempromosi industri pelancongan di kawasan luar bandar perlu dipergiatkan lagi seiring industri pelancongan di kawasan bandar. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Joseph Pairin Kitingan berkata, aktiviti kebudayaan masyarakat di kawasan pedalaman merupakan antara produk yang sesuai diketengahkan sebagai produk pelancongan negeri. Menurut Tan Sri Pairin, usaha mengembangkan industri pelancongan di kawasan luar bandar secara tidak langsung akan meningkatkan sumber ekonomi penduduk setempat. Beliau berucap demikian dalam majlis jamuan teh bersama media sempena perayaan Pesta Keamatan Peringkat Negeri di Kota Kinabalu. Mengenai sambutan Pesta Keamatan Peringkat Negeri Sabah 2016 yang akan berlangsung di Pusat Kebudayaan, Persatuan Kebudayaan Kadazan Dusun Hongkot Koisaan KDCA Penampang. Pada 30 dan 31 Mei ini, Tan Sri Pairin berkata dianggarkan seramai 40,000 masyarakat pelbagai kaum termasuk pengunjung luar negara hadir memeriahkan perayaan itu. Terdahulu pengurusi jawatan kuasa pelaksana dan koordinasi program keamatan, Datuk Clarence Bongkos Malakun memberitahu perayaan tersebut dijangka dikunjungi anggota Persatuan Jaksa Pendamai Australia Barat, Bupati Malinau Indonesia, Governor Palawan Filipina pengunjung dari Taiwan serta kumpulan persembahan kebudayaan dari Korea. Keboleh pasaran kerja graduan kemahiran teknikal dan vokasional TVET di negara ini lebih tinggi iaitu 98% berbanding graduan universiti sebanyak 60%. Demikian menurut pengurusi Lembaga Pemegang Amanah Yayasan Destini Anak Bangsa YDAB, Profesor Emeritus Tan Sri Sahol Hamid Abu Bakar. Alternatifnya adalah Sehubungan itu, ibu bapa diminta agar tidak lagi memandang rendah institusi TVET sebaliknya menggalakkan anak-anak untuk fokus kepada institusi kemahiran seumpama itu. Profesor Emeritus Tan Sri Sahul Hamid berkata, graduan TVET bukan saja cepat mendapat kerja, malah gaji yang ditawarkan juga lebih tinggi kerana tenaga kerja berasaskan kemahiran sangat diperlukan. Beliau berucap demikian dalam majlis Jelajah Pendidikan Bumi Putra di Tawau. Sementara Ketua Menteri Belia dan Sukan Sabah yang juga wakil rakyat APAS, Datuk Taufik Abu Bakar Tetingan yang ditemui selepas merasmikan majlis ini menyarankan pelajar merebut peluang yang disediakan kerajaan. Ini sangat-sangat bermanfaat di mana ramai anak-anak bangsa kita terutama di luar-luar bandar yang mungkin tercicir. Tapi hari ini masih lagi berpeluang untuk mereka melanjutkan pelajaran di peringkat tinggi sama ada di institusi IPT awam ataupun di kolej-kolej college -college teknikal dan vocational. Lebih 2,000 pelajar menghadiri program jelajah ini yang menyediakan 32,000 tempat untuk pelajar melanjutkan pengajian ke peringkat lebih tinggi di seluruh negara. Baik, saudara sekian berita N5 dari Sabah petang ini. Kita kembali kepada Norlela di Angkasa Puri. Silakan. Baik, Jovinia, terima kasih. Hujan sejak beberapa hari lalu di Perlis memberi kesan positif terhadap peningkatan paras air di empangan Timah Tasso. Paras air surut mendadak sejak musim kemarau dan El Nino melanda negara dua bulan lalu. Menurut pengarah Jabatan Pengairan dan Saliran GPS Perlis, Insinyur Abdul Najib Abdullah, paras air empangan timah tasuh meningkat sebanyak 0.02 meter kepada 26.24 meter pagi tadi berbanding semalam 26.22 meter. Walau bagaimanapun, paras air masih di bawah paras kritikal 26.50 meter. Jelasnya walaupun taburan hujan semakin banyak, namun di kawasan empangan timah tasuh ia masih di peringkat permulaan. Hujan yang turun lempangan, uh, tak banyak lah kalau kita tengok ada yang uh, 20 mm satu uh, jam, ada yang hari yang kita dapat 40, ada yang 30, masih di peringkat anggota permulaan hujanah hujan lah, Belum lebat lagi lah di kawasan empangan walaupun kita nampak di luar kawasan empangan seperti di kawasan-kawasan lain seperti di uh, Kuala Perlis, di Simpang Empat, di Kangak ni ada yang lebat. Tapi di kawasan Pangan tu masih masih uh, anggota apa masih tak tak begitu lebat lah. Sehubungan itu penghantaran bekalan air yang dijalankan syarikat air perlis di kawasan terjejas masih diteruskan sehingga keadaan stabil sepenuhnya. 2500 usahawan bergerak mobal prono disasar di seluruh negara menjelang tahun 2020 daripada jumlah itu sekurang-kurangnya 10 mobal prono dijangka dapat diwujudkan di setiap kawasan parlimen Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menjelaskan 5 juta ringgit diperuntuk tahun ini untuk dimanfaatkan 500 mobile prono. Langkah ini bagi menggalakkan golongan belia yang tidak bekerja serta kumpulan berpendapatan 40% terendah B40 yang memiliki sijil latihan kemahiran menyertai program berkenaan. Ia merupakan sebahagian daripada program peningkatan pendapatan PPP ke arah menangani peningkatan kos seorang hidup Jadi sekarang ni kita just perlu panggil saja dia orang. Panggil dia orang dia orang akan datang rumah untuk membuat servis di rumah. Jadi ini akan uh, mempermudahkan pengguna-pengguna untuk mendapatkan perkhidmatan secara direct, secara terus sampai ke mana-mana saja atas kehendak mereka. Beliau ditemui selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Konsep baru Mobile Prono iaitu perniagaan bergerak menggunakan motosikal menawarkan 12 bidang perkhidmatan seperti membaiki kereta, motosikal, makanan dan rawatan kecantikan. Golongan belia lingkungan umur 40 tahun ke bawah di Pelawa menyertai perniagaan ini dengan mengemukakan permohonan secara dalam talian melalui laman web Kementerian Kemajuan Luar Bandar. Borang juga boleh diisi dengan menggunakan kemudahan internet yang disediakan di pejabat agensi Giatmara yang berhampiran yang akan diterajui oleh Kementerian Datuk Seri Daerah Segamat Johor bakal menjadi lokasi pertama projek perintis kebun nukleus yang akan bermula tahun hadapan sebelum dikembangkan ke daerah-daerah lain. Usaha di peringkat kajian kerajaan negeri itu antara inisiatif memenuhi permintaan produk sayuran, ternakan dan perikanan di sesuatu kawasan. Cil bercut tanam di belakang rumah. Kali ini kita pusatkan satu tempat. Kita buat kemudahan dari segi tanah, dari segi keselamatan pagar, jalan raya dan akhirnya pusat pemasaran juga kita akan buat di situ. Ini usaha yang kita buat. Beliau berkata demikian semasa majlis perasmian kembara Ihya Ramadan Fama di Johor Bahru. Jelasnya buat permulaan, 20 ekar tanah dikenal pasti di kawasan Segamat untuk diusahakan kebun nukleus melibatkan kos sekitar RM50,000. Dalam usaha kerajaan negeri mengurangkan kebergantungan import kelapa dari Indonesia, pelbagai usaha dilakukan termasuk mewujudkan nursery kelapa sejak 2 tahun lalu selain beberapa projek berkaitan. Pagi nanti kita akan buat kempen bila benih betul-betul dapat apa ni dikeluarkan kita akan buat kempen menggalakkan pekebun kecil menukar daripada kelapa sawit kepada kelapa aa, berdasarkan kelapa ini aa, mendatangkan pendapatan yang lebih tinggi dan juga dia boleh buat kebun integrasi selain pada tanam kelapa dia kat bawah pokok kelapa tu dia boleh tanam aa, kopi lah hitam dan lain-lainlah dan dia boleh bela le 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 lebah kelulut kita dah kira dah kalau satu ekar tu boleh mendatangkan pendapatan hingga RM6,000. Kalau tiga aktiviti yang dijalankan dalam satu kebun tu lah. Beliau menjangkakan pengurangan import kelapa dari Indonesia akan menurun sehingga 40% jika benih kelapa terhasil daripada nursery kelapa itu nanti. Baiklah saudara, fokus berita dari Negeri Sembilan adalah kejayaan usahawan di bawah program pembangunan keusahawanan oleh SME Corp dan MARA. Untuk laporannya, kita berlintas langsung bersama-sama Muhammad Sofian Manso di Studio Berita RTM di Seremban. Silakan Sofian. Terima kasih rakan penyampai Nur Lela di Angkasa Puri. Program pembangunan keusahawanan di Negeri Sembilan menjadi landasan kepada kerajaan negeri membantu lebih 6,000 usahawan yang ada di negeri itu terus maju dan berkembang. Menerusi pelbagai agensi penjana bantuan dan kewangan, kerajaan negeri mahu memastikan mereka tiada alasan untuk tidak berjaya dalam bidang yang diceburi. Antara agensi yang paling rapat dengan usaha pembangunan golongan itu ialah SME Corp dan Majlis Amanah Rakyat atau MARA. Sepanjang empat bulan pertama tahun ini sahaja, Mara Negeri Sembilan telah mengeluarkan bantuan sebanyak RM15 juta ringgit untuk 150 usahawan, manakala SME Corp sebanyak RM10 juta ringgit untuk 68 usahawan. Usahawan PKS yang mendapat bantuan secara langsung daripada SME Corp dan Mara serta agensi kerajaan Negeri Sembilan lain mengakui dengan bantuan agensi terbabit, mereka berjaya melebarkan sayap perniagaan. Marab uh, bantu dari segi premis, uh, SME dari segi mesin, AIL uh, uh, Pertanian bantu dari segi uh, bengkel. Lah. Uh, so kita dapat uh, bantuan daripada mereka lah, untuk naik macam Fama dari segi tapak promosi pun kita ada dapat juga daripada Fama. Lah. Hmm. Kita dibantu oleh Kerajaan Negeri Sembilan, Pembangunan Negeri Sembilan yang mana uh, saya dibimbingkan khusus dan latihan daripada Liroh tak tahu apa-apa tapi dapat bimbingan dan saya boleh katakan saya mendapat bantuan dan sokongan sepenuhnya daripada agensi-agensi kerajaan di Negeri Sembilan ini. Selaras dengan dasar kerajaan untuk membangun dan mengukuh usahawan Bumi Putra dalam arena perniagaan tempatan maupun global, beberapa agensi dipertanggungjawab menyelaras aktiviti keusahawanan. Menurut Esko Koperasi dan Kepenggunaan Negeri Datuk Abu Ubaidah Muhammad Reza, peruntukan yang besar kepada Mara sebanyak 32 juta ringgit dan 10 juta ringgit lagi kepada SME Corp menunjukkan program peningkatan usahawan tidak pernah putus. Ini untuk mengatakan juga terhadap uh, agensi kerajaan dan sebagainya. Memang kita memang, memang banyak ada bagi pinjaman. Pembangunannya macam Mara kita ada bagi lebih kurang 32 juta setahun ini untuk bantuan kewangan lah untuk serta-serta PKS ni. SME Corp uh, lebih kurang 10 juta lah untuk Negeri Sembilan. Lebih membanggakan, pembangunan keusahawanan di negeri ini bukan sahaja diterajui golongan lelaki, malah wanita yang dilihat semakin berani memiliki bidang perniagaan sebagai kerjaya. Perkara itu diakui Esko Pembangunan Wanita dan Keluarga Negeri, Datuk Nurhayati Omar kita nak halakan pemikiran remaja, pemikiran uh, wanita muda supaya ke uh, usah, keusahawanan, kemahiran dan keusahawanan ini menjadi pilihan mereka. Uh, sebab ini yang menjadi uh, menjadi uh, hasrat kerajaan. Selain membantu usahawan mengembangkan perniagaan, agensi kerajaan negeri turut terlibat meningkatkan kemudahan ruang perniagaan yang lengkap dengan pelbagai perkhidmatan untuk usahawan. Imeh Haryanti Abdul Rahim meninjau peranan kerajaan negeri menyelaras program pembangunan keusahawanan di Negeri Sembilan. Menurut Timbalan Setiausaha Kerajaan yang juga pengarah unit perancangan ekonomi Kerajaan Negeri Sembilan, Datuk Johani Hassan, satu badan telah diamanahkan menerusi Perbadanan Kemajuan Negeri Sembilan agar memastikan usahawan di negeri ini mudah mendapat hikmat nasihat dalam perniagaan. Perbadanan Kemajuan Negeri Sembilan Uh, di bawah uh, di bawah ni uh, telah pun diwujudkan satu pusat runding cara usahawan kita panggil PRUN di mana semua usahawan-usahawan yang negeri Sembilan ni boleh uh, mendapatkan himat nasihat pusat runding cara usahawan negeri Sembilan, PRUN dibuka di Seremban 2 bagi membantu usahawan mendapatkan himat nasihat serta menghubungkan mereka dengan agensi kerajaan berkaitan Antara agensi yang meletakkan pegawai mereka di Perun ialah Tekun, Mara, Suruhanjaya Syarikat Malaysia, SSM dan Agrobank selain SME Corp dan Mara. Uh, dari segi SME Corp uh, Malaysia, kita sebenarnya sebelum kita memberi bantuan kepada uh, perusahaan kecil dan sederhana, eh, kita memang ada membuat uh, lawatan dan kita juga membuat... Um, penilaian. Kita memang ada beberapa skim lah pinjaman MARA, pembiayaan MARA untuk meningkatkan perniagaan, untuk memerlukan perniagaan atau peningkatan. Pembangunan usahawan di Negeri Sembilan semakin hari semakin meningkat dari setahun ke setahun. Ini kerana Kerajaan Negeri Sembilan sentiasa memantau dan memberi bantuan di bawah agensi-agensinya untuk membantu usahawan-usahawan di Negeri Sembilan. Amy Haryanti Abdul Rahim untuk Berita RTM. Sekian fokus berita dari Negeri Sembilan. Kembali ke Angkasa Puri bersama Nolela untuk berita seterusnya. Baik, terima kasih Sofian dan saudara seterusnya ke negeri Jelapang Padi Kedah dengan tumpuan berita kejayaan gerakan belia 4B daerah Baling yang baru dinobatkan sebagai Johan Anugerah Perdana Belia Peringkat Kebangsaan 2016. Untuk itu kita berlintas langsung bersama-sama Rashid Jali di Studio Berita RTM di Alustah. Silakan Rashid Jali. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Gerakan Belia 4B daerah baling yang baru dinobatkan sebagai Johan Anugerah Perdana Belia Peringkat Kebangsaan 2016 Kategori pertubuhan bukan saja aktif dalam bidang keusahawanan, malah dalam aktiviti kemasyarakatan. Pemenang anugerah perdana belia peringkat negeri Kedah 2016 itu turut mempunyai skuad bomba sukarela sendiri. Skuad bomba sukarela belia 4B Baling pernah terbabit dalam operasi membantu penduduk yang terjejas banjir di Kelantan pada 2014 selain membantu memadam kebakaran gunung di Baling baru-baru ini. Justru gerakan belia 4B dilihat layak mendapat penarafan 5 bintang dari pendaftar pertubuhan belia untuk tempoh 2 tahun berturut-turut pada 2013 dan 2014. Dari segi keusahawanan, gerakan Belia 4B ini telah menunjukkan kejayaan dalam projek tanaman cendawan tiram. Projek tiga fasa berkapasiti 24,000 bongkah cendawannya mampu menghasilkan sehingga 50 kg cendawan sehari dengan hasil jualan hampir RM7,000 sebulan. Projek lain ialah air minuman 4B kola, tepung serbaguna, ternakan itik, pelancongan iaitu malim gunung dan projek asrama belia dalam aktiviti sukan dan rekreasi gerakan ini aktif dalam sukan 4x4 dan berkayak selain jelajah terowong komunis di weng dalam persekitaran di kawasan baling ini uh, adalah kawasan pertanian kita menumpu kepada uh, projek peternakan kambing yang kita usahakan secara sistem pawah uh, dan juga menternak uh, ikan air tawar uh, secara sistem pajak lah itu yang kita laksanakan bagi menjamin uh, ekonomi kepada persatuan dan juga kepada ahli belia itu sendiri. Projek tersebut dibantu dua pekerja tetap dan enam pembantu yang terdiri daripada ahli gerakan itu. memberi manfaat lah contohnya macam uh, yang kerja kat sini ni memang daripada uh, ketua uh, bekas lah uh, bekas uh, ketua Pak B cawangan jadi kita tarik main, jadi kerja dengan kita lah uh, untuk jadi boleh memberi manfaatan kat dia lah agihkan kepada persatuan-persatuanlah dari segi keuntungan itu untuk melakukan aktiviti dekat cawangan atau kawasan. Gerakan Belia 4Baling 4B b merancang melahirkan lebih ramai pelapis dari segi kepimpinan daripada 1800 ahli yang ada sekarang. Daripada 700 persatuan belia yang berdaftar di Kedah Kejayaan gerakan belia 4B baling yang perlu dicontohi pertubuhan dan kelab belia lain. Perkara itu diakui exco Belia dan Sukan Negeri, Datuk Aminuddin Omar yang turut menyifatkan gerakan belia 4B baling sebagai pertubuhan yang baik pengurusannya. Yang amat berhormat Menteri Besar Negeri Kedah Darul Aman sendiri telah pun bersedia untuk memberi sumbangan insentif kepada pesatuan-pesatuan belia yang bergerak aktif. Di Jabatan Belia kita ada star rating dan mana-mana pesatuan belia yang mencapai uh, rate ini akan diberi pengiktirafan dengan memberi sumbangan, uh, wang sumbangan untuk pengurusan sebanyak RM2,000 kepada pesatuan-pesatuan belia ini. Yang mana pada tahun lepas kita dah sumbang dan tahun ini insyaAllah diteruskan. Masih mengenai baling, sepasang suami isteri di daerah itu meneruskan tradisi nenek moyang mereka menghasilkan bantal daripada kekabu. Salmah Imran dan Raziman Abdul Wahab mengambil inisiatif menghidupkan semula penggunaan bantal kekabu walaupun menyedari penggunaannya semakin pupus terletak di nombor 40 pekan pulai baling kedai pemborong dan peruncit bantal kekabu asli sudah bertapak selama 8 tahun dengan menyediakan pelbagai produk daripada kekabu seperti bantal, tilam, set kelengkapan tidur untuk bayi, perusahaan tersebut diusahakan sendiri pasangan suami isteri itu dengan dibantu 6 pekerja. Produk kekabu ini dijual pada harga antara RM5 hingga RM100. InsyaAllah Alhamdulillah saya nak buat satu untuk gudang bantai daripada ke kawasan lain pun semua main tumpu di baling lah untuk ni produk ni. Ha. Apa yang nak permintaan kami akan ni lah. customer nak apa saya akan buat bagi. Ha, secara online ataupun biasa, jualan biasa punya. Selain produk berasaskan kekabu, premis berkenaan juga turut menjual barangan kraft berasaskan buluh dan rotan. Menurut suami Salmah, Raziman, pihaknya giat mengadakan promosi untuk menarik pelanggan dari luar baling khususnya dari utara Semenanjung. Ah ya, rumah promosi lah sebab diskaun ada itu ya. Itu harapannya lebih maju lagi lah. Ya insya Allah. Pasangan ini berhasrat membuka cawangan di Alustar dan Sungai Petani. Bagi mereka yang berminat menjadi pemborong boleh menghubungi talian 019 407 9064. Paparan itu tadi mengakhiri lintas langsung dari Kedah. Untuk itu kembali semula bersama rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam, terima kasih Rashid. Dan saudara-saudara untuk laporan cuaca kita bersama pegawai Mek Malaysia Hafiz Kasim di sana. Silakan Hafiz. Terima kasih kepada rakan penyampai di Bilik Berita Angkasa Puri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Corak cupan angin di rantau negara kita pada ketika ini bertiup dari arah barat daya merentasi rantau negara. Keadaan ini adalah bertepatan dengan monsun barat daya yang sedang dialami negara yang dijangkakan berterusan sehingga pertengahan September 2016. Dalam tempoh ini lazimnya akan berlaku pengurangan curahan hujan di kebanyakan tempat kecuali di kawasan utara semenanjung dan juga di negeri Sabah. Ekoran daripada situasi ini, negara dijangkakan mengalami lebih banyak hari tanpa hujan berbanding dengan hari hujan. Pada ketika ini juga dapat diperhatikan tiupan angin agak kencang di sekitar kawasan perairan Phuket dengan kelajuan angin boleh mencapai sehingga 60 km sejam serta ketinggian ombak boleh mencapai sehingga 4,5 meter. Sehubungan dengan itu, Med Malaysia telah pun meningkatkan amaran laut kategori pertama kepada amaran laut kategori kedua di kawasan perairan tersebut yang dijangkakan berterusan sehingga Ahad ini 29 Mei 2016. Sepanjang amaran laut ini berkuat kuasa, kawasan perairan Phuket ini adalah berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan dan pantai termasuk menangkap ikan dan juga perkhidmatan feri. Kita balik pula ke paparan imej radar terkini bagi melihat keadaan cuaca semasa dengan lebih terperinci. Pada petang ini, keadaan cuaca yang agak lembap diperhatikan di utara Semenanjung melibatkan negeri Perlis, Kedah dan juga di satu dua tempat pada di utara negeri Perak. Hujan yang sedang berlaku ini dijangkakan berterusan sehingga ke awal malam nanti. Sementara negeri-negeri lain pada petang ini berada dalam keadaan yang cerah. Kita beralih pula ke negeri Sabah dan juga Sarawak. Untuk negeri Sabah juga pada petang ini berlakunya hujan di satu dua tempat tertumpu di sekitar bahagian Sandakan, Pedalaman dan juga di bahagian Tawau. Sementara bahagian-bahagian lain termasuk juga di wilayah Persekutuan Labuan berada dalam keadaan yang cerah. Keadaan cuaca yang serupa juga dapat diperhatikan di negeri Sarawak yang mana hujan pada petang ini tertumpu di satu dua tempat melibatkan bahagian Kuching Samarahan serta di kawasan pedalaman Kapit. Sementara bahagian-bahagian lain di negeri Sarawak pada petang ini berada dalam keadaan yang cerah. Sebelum berpisah, kita ikuti terlebih dahulu tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh negara. Sekian saja dahulu dari Med Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. 60000 pengunjung disasar mengunjungi pameran artefak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat yang diadakan di Masjid Al Azim Melaka Bukit Palah. Lebih 40 artefak serta barangan peninggalan Nabi Muhammad dan sahabat baginda dipamerkan. Visualnya mengakhiri N5 untuk hari ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera.